Mas lah, malas. Padahal aku suka ngintil. Wajah gak wajah nyoteng aja. Cukup dengan anda. Mana tau tak ngeblok sih. Mencari walau di sawah bro. Dengan cara tradisional. Lupune luar biasa lupune itu. Yang merah namanya Mas Kancil. Nih ini belutnya bro. Ya. Kayak gimana belutnya? Wow, mantap luar biasa tadi. Baru masuk. Ucul, ucul, ucul. Ini. Oh iya iya. Alit. Yang pakai topi merah itu namanya Mas Gunawan Cange. Yang itu pakai topi hitam Pak Somo. Duduk, duduk. Niki, niki. Dapat lagi. Nah, oh iya iya lumayan. Daripada lumanyun. Udah tinggal sedikit, bro.